kerajaan bersetuju untuk membuat perolehan bekalan tambahan 12.2 juta dos vaksin Pfizer BioNTech BNT162b. Ia menjadikan jumlah terkini vaksin yang diperoleh daripada syarikat farmasutikal Amerika Syarikat itu sebanyak 25 juta dos. Dos tambahan bakal menampung keperluan imunisasi 39% rakyat Malaysia. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adam Baba, kesemua termasuk vaksin tambahan bakal diterima sepanjang tahun ini. Telah pun tadi kita menterai perjanjian dengan Pfizer yang mana kita yakin dengan adanya bekalan daripada syarikat pengeluaran Pfizer untuk dos untuk fasa pertama yang akan sampai Q1 this year lah. Ya. Terdahulu, Datuk Seri Adam mewakili Kerajaan Malaysia menandatangani MOU pembuatan dan pembekalan vaksin COVID-19 Pfizer BioNTech BNT162b di negara ini. Perjanjian dimeterai secara dalam talian Pfizer Malaysia Sendirian Berhad yang diwakili Pengurus Negara Malaysia Bruneinya, Luksanawan Tang Pai Bol. Ia membabitkan perolehan fasa pertama 12.79 juta dos vaksin yang akan dibekalkan mulai penghujung Februari depan. Jumlah itu meliputi 20% populasi penduduk Malaysia dengan dua dos seorang.